Nigeria tipo uno. Ah, Nigeria tipo. Da come Nigeria tipo. Ah, come no. Yeah. Nigeria tipo come no. Bro, io vi andro caro a Roma. Komen. Jalan je cek komen. Dinas pagi tu. Malah tak mau kalah ni dia. Nanti ni tak kalah. Awak komen tu. Nanti dia kure tadi. Tu, tolong celian tu. Boleh masuk tu tukang sorot kan? Ah, ni nampak nak. Tu apa sana? Pas sana. Masuk. La. Ah, komen. Tinggal matian selesai. Nanti lah tiba. Boleh ke reunian? Mantap cuy. Mantap cuy. Kalau ada yang tahu, belum selesuan lain. Cepat sihat.